Kita dia maklum laluan ke Seremban hari ini adalah melalui melalui jalan uh, Kuala Pilah ya ke Jempol Kuala Pilah ke Seremban dan memang uh, kesesakan amat teruk sekali 2 ke 3 jam ya mengambil daripada Kuala Pilah ke Seremban dan juga 5 ke 6 jam bagi musim perayaan. Jadi laluan ini merupakan satu-satunya laluan ya yang menghubungkan pantai barat dan pantai timur dan semasa banjir besar ya pada 2014 Lebuh Raya Karak juga tertutup hanya laluan Muazzam ya, Jempol Kuala Pilah Seremban inilah laluan utama dan menyebabkan kesesak yang teruk dan di sini Jempol mencadangkan ia ya, dibina sebuah lebuh raya baru Seremban ke Jempol untuk menyuraikan kesesakan trafik dan memendekkan perjalanan ke Jempol dan kawasan sekitar. Yang Mata ya, Speaker, saya mohon mencelah. Ya, adakah, silahkan. adakah Jempol bersetuju dengan saya bahawa di antara punca kesesakan ini ialah laluan Kuala Pilah Seremban. Dan uh, kalau kita lihat uh, kajian daripada Kementerian Kerja Raya, traffic volume 16 hour, traffic uh, composition and LOS menunjukkan laluan NR205 ini dilalui oleh lebih 28,000 uh, uh, ribu vehicles dengan izin dan ini telah menjadikan ataupun telah mewujudkan uh, kesesakan yang begitu teruk di laluan Kuala Pilah. TikTok baru ini jelas menunjukkan bahawa perjalanan yang sepatutnya mengambil masa satu atau dua jam telah menjadi lima ke tiga jam. Masa jempol. Terima kasih Kuala Pilah. Itulah. Jadi saya jempol memang amat bersetuju. Itu pun matlamat utama kita memperjuangkan sebuah lebuh raya ini masukkan dalam uh, perbahasan saya. <tuh> Jadi dengan adanya insyaAllah ya, terbenarnya lebuh raya yang baru ini nanti ia akan dapat memberi limpahan ekonomi dan pembangunan kepada penduduk tempat dan juga bagi membawa manfaat ya kepada penduduk daerah Jempul, Jelebu, Kuala Pilah, Bera, Rompin dan juga Bentong. Inilah laluan akses ke kawasan Timau ini. Datuk Negeri Putua, seluruhnya saya juga ingin mengambil perhatian Dewan iaitu tentang uh, tabung amanah pemulihan sungai dan juga sumber air. Sebagaimana yang kita sedia maklum pada hari ini, ya kita ada maris yaitu uh, peruntukan dana tabung amanah di, untuk penyelenggaraan jalan tetapi kita tidak ada untuk sungai. Jadi sudah sampai masanya sebab masalah banjir yang sering berlaku pihak kerajaan memikirkan mewujudkan tabung amanah pemulihan sungai dan sumber air supaya bila berlaku saja masalah banjir cepat kita bertindak. Sebab sebagaimana yang kita sedia maklum hari ini ya, di mana-mana saja ia berlaku ia banjir dan mengambil masa beberapa hari, beberapa minggu kerana kita tidak ada peruntukan. Kalau jalan raya kita ada peruntukan maris. Jadi sudah semestinya ya kekerapan banjir berlaku, pihak kerajaan memikirkan supaya diadakan tabung amanah ya untuk penyelenggaraan sungai. Begitu juga saya mengambil perhatian terusnya bab sara hidup sebab masa amat terhad iaitu saya fokus. Alhamdulillah sebagai menyatakan tadi kerajaan kita Walaupun bertukar kerajaan masih lagi menyantuni kerajaan dengan meneruskan subsidi tunai, subsidi barang dan juga subsidi pukal. Ini adalah hasrat kita bersama yaitu untuk menjaga kebajikan rakyat keseluruhannya. Jadi saya fokus kepada subsidi harga getah dibangkitkan oleh ramai rakan-rakan ahli parlimen yaitu di sini saya ingin fokus kepada pekebun kecil getah yang berdaftar di bawah RISDA seramai 180.000 149 orang. Ya, yang berdaftar dengan Risda dan seramai 9541 orang ya peneroka getah FELDA mengikut uh, data daripada Risda seramai 38818 orang 26.3% berpendapatan bawah RM256 sebulan manakala 51976 51, bersamaan 35.2% ya, mereka memperoleh pendapatan sekitar 256 hingga 510 sebulan manakala 42149 orang bermakna 28.6 memperoleh pendapatan sekitar 500 ke 1200 sebulan jadi ini menunjukkan bahawa seramai 132,943 orang bersamaan 90.1% di kalangan pekebun kecil getah di memperoleh pendapatan 1200 ke bawah. Jadi berdasarkan data ini jelas menunjukkan mereka ini berada dalam di bawah garis kemiskinan. Justru itu eh, jempul mencadangkan supaya harga lantai getah skrap ini dinaikkan daripada RM2.50 kepada RM4 ataupun RM3.50 ataupun pihak kerajaan memikirkan subsidi bersasa khusus eh, bersasa harga getah bagi membantu pekebun kecil risda begitu juga di tanah rancangan Felda. Saya juga Datuk Di ingin menarik perhatian kepada eh, Elaun Imam yang hari ini uh, eh, dibayar Elaun oleh Jakim sebanyak 850. Jadi sudah semestinya lah ia jauh daripada eh, gaji minimum. Ya, walaupun Elaun, jadi saya berharap pihak kerajaan ia dapat memikirkan eh, Elaun tambahan kepada imam-imam di seluruh negara kita dan sekaligus kita ramai imam-imam muda kebanyakan mereka ni hufaz sekaligus bila sampai peralihan masjid-masjid kita terdiri daripada imam-imam muda sekaligus ya ada perancangan untuk menarik anak-anak muda kita mendekati masjid Datuk Ibu ketua saya juga ingin menyuarakan satu masalah di Jempul ni iaitu uh, kepadatan ya uh, sekolah saya dilaporkan oleh PPD Jempul iaitu uh, apa nama sekolah Kebangsaan Batu Kiki ya sudah uh, tidak dapat lagi menampung pelajar yang mana seribu lebih. Jadi uh, saya mencadangkan dibuat sebuah sekolah baru di Batu Kiki ini dan tanah tanahnya pun sudah ada. Perkara seterusnya ialah di segi kesihatan iaitu uh, saya mencadangkan menaikkan hospital jempul iaitu hospital harian yang mempunyai 104 katil uh, dan juga 4 unit rawat terapi ICU dinaik taraf ya, kepada hospital pakar minor bergantung kepada keperluan setempat. Rasionalnya kerana hari ini di, bila tidak ada perkhidmatan pakar di sana semua uh, mereka terpaksa dirujuk ke Kuala Pilah dan kepadatan di hospital Tuan Ampuan Najihah Kuala Pilah jadi sudah sampai masanya ya, hospital jempol ini juga perlu dinaik taraf kepada uh, hospital pakar minor dan seterusnya uh, di segi projek perumahan rakyat mampu milik dan juga projek perumahan generasi baru Felda. Sebagaimana kita sedia maklum, ya, permintaan kepada khususnya bagi 40 ya, kepada perumahan amat terdesak sekali. Begitu juga di tanah rancangan Felda, generasi baru, generasi kedua Felda sekarang ini ya, perlu kepada perumahan. Jadi di jempol untuk projek perumahan rakyat ini saya mohon ya, pihak kerajaan uh, dapat membuat ya, projek perumahan rakyat mampu milik yang mana tanahnya pun sudah ada di jempol. Begitu juga dengan pembangunan perumahan generasi baru Felda pun sudah ada di jempol iaitu di Felda Jaya Selatan dan juga di lot-lot kosong di tanah rancangan Felda. Datuk ini putua, oleh kerana masa yang terhad, akhir sekali saya menyentuh tentang perpaduan. Setiap warga negara Malaysia wajib memahami, menghayati dan menghormati perlembagaan persekutuan sebagai undang-undang tertinggi di negara kita dan menjadikan rukun negara sebagai panduan hidup masyarakat majmuk bagi menjamin keharmonian, perpaduan dan juga kerukunan masyarakat di Malaysia. Teras pentadbiran negara kita selama ini menekankan kepada perpaduan rakyat berbilang kaum dan pembangunan negara di seluruh wilayah sejak mencapai kemerdekaan tahun 1977. Jumbul. sikit jumpul. Ya, ya. Jumbul, boleh sikit-sikit walaupun habis masa dah ni, boleh sikit-sikit. Kalau sikit. sikit. copet silalah bang. Ya. Ya, terima kasih. Jempol terima kasih. Tuan dipertua. Tadi Jempol menyebutkan soal berkaitan dengan rukun negara. Ya. Setuju tak Jempol? Rukun negara sekarang ni seolah-olah macam kita abaikan. Kalau kita nak tengok rukun negara sekarang ni, yang pertama pergi ke sekolah. Dekat dinding-dinding sekolah tu ada, tapi pun kadang-kadang cat pun dah pudar. Yang kedua nak tengok rukun negara ni, tengok dekat buku tulis budak-budak tu. Yang lain kita tak nampak di mana kita nak tengok soal berkaitan dengan rukun negara ni. Sebab pada saya, rukun negara ni sangat penting. Perlu dihadam, perlu diceramahkan, perlu ditaklimatkan, perlu dibahaskan soal berkaitan dengan amalan prinsip rukun negara ni. Sebab itu saya nak minta, saya nak tanya dengan jemput, setuju tak? Kalau di pejabat-pejabat kerajaan di sekolah-sekolah ni, kita ada letak gambar si berduka baginda, ya, Agong, gambar Perdana Menteri, gambar Sultan. Lepas ni saya nak minta juga, Maksudnya lima rukun negara tu pun diletakkan juga di pejabat-pejabat pejabat kerajaan di sekolah ataupun di agensi-agensi kerajaan. Minta Jompol tolong jawab. Jompol amat bersetuju. Sebab pada kita sedia maklum bahawa rukun negara adalah panduan hidup rakyat negara kita. Jadi ini sangat penting. Inilah Tanya tu? Ya sangat penting dan uh, ini yang terganggu ni. <laughs> Okey Jompol. Landing landing landing. Jadi inilah ya terhadap kejayaan kita selama ini. Rakyat yang bersatu padu menjadi pemangkin utama kejayaan negara kita selama ini. Dan ini wajib kita pertahankan sampai bila-bila. Ini bertepatan dengan titah tuanku kemarin seperti berikut. Ya. Sebenarnya semenjak negara mencapai kemerdekaan 66 tahun yang lalu, kita telah menerima kemajmukan dan kepelbagaian yang wujud sebagai kekuatan utama negara kita. Pada usia 66 tahun, kita sepatutnya telah matang untuk menjadikan perbezaan yang unik ini sebagai rencah utama dalam pembentukan sebuah bangsa Malaysia yang saling sayang menyayangi, menghormati antara satu dengan yang lain, toleran dan hidup dalam sebuah kesepaduan yang utuh. Di akhir perbahasan ini saya ungkapkan ya, beberapa perbilangan adat perpatih. Seikat bak sirih, serumpun bak serai, setiap ba bayam, ba ayam, sedenting bak besi. Fahamnya hendaklah sesuai, rulingnya tidak selisih, jalannya sedundun, lenggangnya seayun. Kok mengukur, biarlah sama panjang. Kok menimbang, biarlah sama berat. Kok membahagi, biarlah sama banyak. Tidak boleh dilebihkan untuk diri sendiri. Tidak boleh dikurangkan untuk orang lain. Jempol mohon menyokong.